Okey, topik hari ni adalah topik uh, bahan dan simpulan sihir. Okey, sebelum saya start, okey, saya nak bagi kredit dulu kepada Profesor Madia Muidin Ismail ah uh, daripada University of Pahang. Okey. Alright. Okey, ini saya masuk dalam di kelas dia ada bagi satu kami ni. So I share pada you all, okey, supaya benda ni beri manfaat kepada semua orang. Okey, so kalau you all nak ada bertanya soalan boleh. InsyaAllah saya cuba jawab lah. Okay. Alright. So, first of all. Okay. Bahan dan simpulan sirih. Okay. Kat sini ada enam. Okay. Ada enam benda yang uh, saya rasa kita patut tahu. Satu adalah bahan kotor dan busuk. Okay. Bahan kotor dan busuk. Okay. Iaitu sirap. Which is the. Ini warna color tu. Sirap. Najis. Pangkai kain uh, putih tu dan juga air longkang bahan kotor dan busuk yang digunakan dan juga disimpulkan sebab dibuat simpulan untuk membuat sirih pada orang lain. So benda ni adalah benda 01 yang nombor satu lah. Yang ramai uh, uskun, uh, ustaz atau dukun atau dukun atau pawang atau uh, si pawang yang like. Uh, orang yang buat sirih ni lah. Okay, banyak yang buat benda-benda macam ni. Okey, so bahan kotor dan busuk iaitu sirap. <coughs> sirap tu masuk saya, you all faham eh. Yang merah tu, najis, bangkai, kain kafan dan air longkang. Okey, so benda ni banyak digunakan. Nombor dua, bahan ber-BISA dan ber-RACUN. Bahan ber-BISA dan ber-RACUN. Okey, alright yang digunakan adalah tiga benda iaitu katak puru yang bertanduk, uh, BISA, ular tedung. So, ok. Dia ada air lipan bara, BISA, getak ipuh. Ipuh, bukan po lah. Ha. ipuh, adik ipuh. Ok. Kat sini saya, saya, nak beritahu benda ni adalah bahan yang ber-BISA dan beracun. Okey, yang digunakan untuk membuat tiri. Okey, so banyak benda-benda yang digunakan. actually banyak lagi benda. Okey, saya share dua benda ni. Okey, dan lagi satu yang saya nak bagi tahu. Yang nombor tiga, bahan bersimpul dan bertali. Okey, banyak case. <coughs> Sebelum kat sini ada empat benda: tali, benang, kain berwarna, rambut, tali sabut. Okey. Kain dan benang ni banyak orang guna lah. Okay, untuk yang buat sirih ni semua memang dia banyak gunakan tali uh, benang macam warna hitam, warna merah, warna kuning pun ada. Warna putih ke? Oh, eh, ada putih ada Warna putih saya tak pernah nampak lah. Yang saya pernah nampak yang hitam, yang merah, yang, putih, yang kuning. Ha, tiga ni ada banyak yang gunakan. Okay, so dengan tali dan benang, kain yang berwarna. Okay. Untuk uh, benda yang bersimpul dan bertali ni, kain berwarna selalu digunakan kain hitam. Okey, yang saya tahu kain hitam, kain merah, kain kuning jarang lah. Selalu so, kain merah dengan kain hitam banyak. Yang kalau dia guna kain apa, kain pelikat, tak, saya tak pernah jumpa lagi lah. Okey, alright. Nombor empat, bahan TAJAM dan me L-U-K-A-K-A-N saya ulang balik bahan P-A-J-A-M dan m l u k a k a n, -A -A -E -K -A -K -A -N. Okey, seperti K-A-C-A P-A-K-U uh, kawat besi uh, P-I-S-A-U ok, so memang ramai orang menggunakan benda-benda macam ni ok, ok, alright you all kita pun banyak pernah nampak orang menggunakan macam anak patung kecil dia cucuk-cucuk dengan benda-benda yang tersebut. Okey. So dia ada cakap pasal a uh, uh, benda yang T A J A M macam J A R U M dicucuk. Okey dia ada P A K U pun dicucuk. Okay. so, ada benda-benda macam ramai yang banyak uh, apa uskun yang uskun dengan dukun yang banyak gunakan benda-benda ni semua. Alright. Alright. Yang ke 5 adalah bahan dari tubuh bangsa iaitu kuku rambut pakaian mangsa cecai dari tubuh uh, mangsa okey yang famous sekali saya nak beritahu ramai orang di kurang sedar pasal benda ni so pasal tu saya nak share hari ini yang selalu dia gunakan benda ni yang saya nampak bu bukan orang tu cari kuku tu dia dapat tak mangsa sendiri tidak menjaga kebersihan dengan betul Contoh yang apa yang diorang buat, dia suka potong kuku ni buang merata. Ini saya pernah nampak kat depan mata saya sendiri yang masa tu saya tengah queue untuk <coughs> beli makan. Okay, seorang wanita ni, dia bercakap dengan kawan dia. Okay, dia ambil uh, apa ni? Uh, dia ambil pengetik kuku tu, uh, dia tengah bercakap dengan kawan dia, lelaki dia tu dan dia ambil pengetik kuku, dia tengah potong kuku semasa di queue, queue nak beli makan. We just imagine masa dia potong kuku masa tu, kalau dia buang merata, <coughs> boleh tak orang lain ambil kuku tersebut dan buat something kat dia? Apa yang orang rasa? Sebab benda ni saya nampak dekat depan mata saya sendiri. Ha, apa pendapat you all? Perlu tak macam orang yang tak jaga kebersihan nak tegur? Tak boleh. Nak tegur cakap pula, oh, suka hati akulah. memang kau cakap suka hati dia. Oi. Nanti kalau orang ambil buat benda yang tak elok bawa pada muka kau. Kan? Ha, ini saya nak bagi tahulah. Sengah orang dia memang macam tu perangai. Kita teguk salah. Tak teguk kita pula berasa eh. No, kita tahu benda tu salah. Nak bagi tahu sebesalah, Eh tak bagi tahu sebesalah, Bagi tahu jadi salah. Ha, itu masalahnya lah. Okey. Tu bahan dari tubuh mangsa. Macam saya ulang tadi, buku rambut pakaian mangsa cecair dari tubuh. Okey. Ah ha, rambut bulat yang saya dapati selalunya banyak orang <coughs> especially untuk uh, orang yang selalu gugur rambut very careful especially kat tong sampah korang, masa kat office ke apa rambut orang gugur korang janganlah buang kat tong sampah sampai masuk kat tissue paper ke apa balik rumah baru orang buang sebab apa ramai orang yang kena macam ni apa dibuat dia terus uh, rambut gugur kan dia terus dikumpul buang kat tong sampah dekat office dan dekat office tu biasalah kita tak tahu siapa betul siapa dengki tak dengki semua kita tak tahu bila dah jadi macam tu dia orang ambil benda ni buat benda-benda yang tak betul yang sakitnya kita ha, itu saya nak beritahu tolong reset balik kepada otak kita tu jaga kebersihan dengan betul ok <coughs> kuku rambut pakaian mangsa ok ini benda yang paling sensitif lah. pakaian mangsa ni tolong be careful Tolong be careful. Contoh, kalau kau pergi macam hotel tinggal tu, tolong jangan tertinggal baju kat sana. Baju atau pakaian you all mana-mana bahagian. Atau you all nak pergi, misalnya rumah kawan kau, kau nak tinggal sana ke. Atau kau nak pergi rumah sedaya, tinggal sana ke apa. Tolong, tolong, tolong jaga benda ni. Jangan tertinggal baju. Jangan tertinggal begitu sebab benda ni akan mengakibatkan pada diri you all balik. Jangan percaya siapa-siapa dalam bab ni. Okey, jangan percaya siapa-siapa pun. Cecah dari tubuh tu biasalah uh, peluh. Okey. <coughs> Kadang-kadang tangan kita berpeluh, kita letak atas meja kita jalan kat sana ada peluh dan belut tu boleh diambil dengan kain tisu atau kain uh, putih atau hitam gelap dan boleh digunakan untuk melawan mangsa tersebut. Faham eh? Okey. Yang ke yang keenam adalah bahan dalam keadaan khusus. Okey, serangga yang terperangkap, daun uh, berpusing, sesuatu yang tergantung. Okey. Ini <coughs> Ramai orang ada menggunakan serangan terperangkap ni dengan jaringan lebah. Okey, adalah benda yang dibuat dengan jaringan lebah tu, sarang lebah <coughs> dengan lalat yang melekat tu, ha, dia kena cari benda tu. Ha, ada sebab dia lah okay, menggunakan, aku bukan ajar buat ilmu yang tak, tak elok, Ini nak bagi buka minda you all. Okey, so be careful on that. Dan, uh, daun hanyut berpusing ni, dia selalu ambil dekat Uh, apa nama ni sungai. It's very difficult to find. Tapi sungainya selalu diambil macam sungai yang kecil. Contoh sungai yang diambil ni adalah sungai yang macam yang kurang boleh mandi tau. Bukan sungai besar boleh tak ada masalah. Tapi orang akan fokus pada sungai yang lalu dekat hutan. Sebab kat sana ada banyak daun yang jatuh. Kat sana ada dia buat spiral. Okay, dia, dia, dia di buat spiral dekat sana tu. So, orang akan ambil benda tu dan buat sesuatu yang tak elok lah. Ha, ini yang saya faham. Okay, so anyway, hari ni saya share hanya 6 ha, sahaja ilmu ni yang saya belajar dan saya share pada you all. Semoga bermanfaat pada orang lain. Again, ha